الله الرحمن الرحيم أحييكم بتحية الإسلام تحية طيبة مباركة من عند الله تبارك وتعالى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أهلا وسهلا ومرحبا بكم في إذاعتكم إذاعة معهد الوعي الإسلامي الماليزي إكيم إفهم yang saya hormati penerbit rancangan Hayya bil Arabiyyah Puan Mona Jasman, seterusnya tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala sekalian. Saya Ustaz Mohd Rushdi bin Alias bersama dua orang pelajar saya, Kamal dan Yusro, akan membantu tuan-tuan dan puan-puan di dalam rancangan ini, insya Allah. Diharapkan tuan-tuan dan puan-puan dapat mendengar dengan teliti perkataan-perkataan yang akan digunakan sebentar lagi, kemudian mengulang-ulang sebutan itu dengan betul. Kemahiran yang akan ditekankan untuk sesi ini ialah kemahiran mendengar dan menyebut perkataan dengan betul, di samping memahami makna yang diberi. Perkataan yang kita akan gunakan pada hari ini ialah a'ta, iaitulah fi'il madhi, perbuatan yang telah berlaku. Perkataannya ialah a'ta, maknanya dia telah memberi. A'ta, dia telah memberi. Ia akan bertukar kepada a'taitu. A'taitu, maknanya aku atau saya telah memberi. Ana a'taitu, saya telah memberi. Kemudian perkataan ini akan bertukar kepada a'taita, maknanya awak lelaki telah memberi. Anta a'taita, awak lelaki telah memberi. Kemudian perkataan ini akan bertukar kepada a'taiti, maknanya awak perempuan telah memberi. Anti, iaitu awak perempuan. Anti a'taiti, awak perempuan telah memberi. Saya akan menggunakan tiga-tiga perkataan ini, iaitu a'taitu, saya telah memberi. A'taita, awak lelaki telah memberi. A'taiti, awak perempuan telah memberi. Saya akan menggunakan dengan soalan saya yang pertama dengan perkataan hal. Ma makna hal ya Kamal? Hal, adakah? Adakah. Hal a'taita, ma maknahu ya Kamal? Adakah engkau telah memberi? Naam. Hal a'taita syai'an, ma makna syai'an? Sesuatu. Naam. Hal a'taita syai'an minal hadiyah, ma makna min? Min, daripada al hadiyah. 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 Ila, ma makna ila? Kepada. Kepada ummi, ma makna ummi? Ummi, ibu. Ummika, ibu engkau. Naam. Hal a'taita syai'an minal hadiyah ila ummika ya Kamal? Naam. A'taitu al hadiyah ila ummi. Ma makna a'taitu? A'taitu, saya telah memberi. Al hadiyah? Al hadiyah, hadiah. Ila ummi. Ila ummi, kepada ibu saya. Marratan ukhra sa'as'aluka ya Kamal. Hal a'taita syai'an minal hadiyah ila ummika ya Kamal? Am. A'taitu al hadiyah ila ummi. Wa anti ya Yusra, hal a'taiti, bila saya bertanya kepada Yusra menggunakan a'taiti, engkau
perempuan telah memberi. Naam. Hal a'taiti syai'an minal hadiyah ila ummiki. Ummi ma makna ummi ya Yusra? Ibu. Ummiki? Ibu engkau. Ibu engkau. Naam. As'aluki ya Yusra, hal a'taiti syai'an minal hadiyah ila ummiki? Naam. A'taituha syai'an min al-hadiyah. Ma makna a'taitu? Saya telah memberi. Ha? Nya. Ya, saya telah memberi kepada nya. Nya tu ibu, ya. Naam. Marratan ukhra ya Yusra, hal a'taiti syai'an min al-hadiyah ila ummiki? Naam. A'taituha syai'an min al-hadiyah. Jayidah. Kemudian saya akan menggunakan soalan daripada perkataan mada. Ma makna mada ya Kamal? Mada, apakah? Apakah? Mada a'taita? Ma makna a'taita? A'taita, engkau telah memberi. Ha? Ha? Nya. Nya. Apakah yang kau telah memberi kepada kepadanya? Mada a'taitaha ya Kamal? A'taituha azhar. Ma makna al-azhar? Al-azhar bunga, bunga'an. Naam. As'aluka marratan ukhra ya Kamal, mada a'taitaha? A'taituha al-azhar. Ya Yusra, mada a'taitiha? Ya, bila saya bertanya kepada Yusra, saya guna a'taiti. Ya Yusra, mada a'taitiha? A'taituha sa'atal yad. Mada a'taitiha ya Yusra? A'taituha sa'atal yad. Kemudian saya akan menggunakan soalan lima. Ma makna limadha ya Yusra? Kenapakah? Limadha a'taita? Saya bertanya kepada Kamal, guna a'taita. Limadha a'taitaha hadhil hadiyah? Ma makna hadhil hadiyah ya Kamal? Hadiah ini. Hadiah ini. Ya Kamal, limadha a'taitaha hadhil hadiyah? A'taituha هذه الهدية بمناسبة عيد الأمهات. نعم. ما معنى بمناسبة؟ برسمبنا. برسمبنا. عيد الأمهات. عيد الأمهات هاري إبو. وأنت يا يسرى لماذا أعطيتها هذه الهدية؟ أعطيتها هذه الهدية بمناسبة عيد ميلادها. ما معنى بمناسبة؟ برسمبنا. عيد هذه ميلاد لاهيرنيا. نعم. ميلادها هاري لاهيرنيا. أسألك مرة أخرى يا يسرى، لماذا أعطيتها هذه الهدية؟ أعطيتها هذه الهدية بمناسبة عيد ميلادها. Sekarang saya ulang soalan untuk Kamal sahaja. Ya Kamal, هل أعطيت شيئا من الهدية إلى أمك؟ نعم، أعطيت الهدية إلى أمي. ماذا أعطيتها يا كمال؟ أعطيتها الأزهر. ما معنى الأزهر؟ الأزهر بنا بنا. لماذا أعطيتها هذه الهدية يا كمال؟ أعطيتها هذه الهدية بمناسبة عيد الأمهات.
ثم أسأل يسرى يا يسرى هل أعطيت شيئا من الهدية إلى أمك؟ نعم أعطيتها شيئا من الهدية. ماذا أعطيتها؟ أعطيتها ساعة اليد. ما معنى ساعة اليد؟ جم تانغن. جم تانغن. مرة أخرى ماذا أعطيتها يا يسرى؟ أعطيتها ساعة اليد. يا يسرى لماذا أعطيتها هذه الهدية؟ أعطيتها هذه الهدية بمناسبة عيد ميلادها. ما معنى عيد ميلادها؟ هاري لاهيرن. شكرا لك. بهذا انتهى وقت البرنامج، ونترككم في رعاية الله تبارك وتعالى، وإلى اللقاء، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jomlah kita berbahasa Arab. Jom. Jom.